Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pada kali ini kita akan berkongsi tutorial rukun nikah. Perkahwinan merupakan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dituntut dan digalakkan dalam Islam bagi mereka yang telah cukup memenuhi syarat-syaratnya. Perkahwinan di dalam pandangan Islam bukan hanya semata-mata sebagai penyatuan dua jiwa dan soal cinta, tetapi ia merupakan ibadah dan kepentingan untuk memikul tanggungjawab di antara suami dan istri. Baiklah, pembahagian rukun nikah ada 5 perkara. Di antara perkara yang wajib diketahui oleh bakal pengantin sama ada pengantin lelaki atau wanita ialah rukun nikah. Ini kerana tanpa memenuhi salah satu rukun nikah, sesuatu pernikahan itu boleh dianggap tidak sah. Rukun yang pertama ialah pengantin lelaki. Syarat sah pengantin lelaki ialah pertama beragama Islam. Kedua, calon itu ialah seorang lelaki. Ketiga, bukan mahram dengan calon isteri. Keempat, lelaki yang berkahwin atas kerelaan sendiri dan tidak terpaksa. Kelima, mengetahui bahawa calon isteri itu halal untuk dinikahi. Keenam, tidak mempunyai 4 orang isteri. Ketujuh, bukan di dalam ihram, umrah ataupun haji. Rukun kedua ialah pengantin perempuan. Iaitu yang sah dinikahi ialah pertama beragama Islam. Kedua, nyata calon itu ialah perempuan dan bukan khunsa. Ketiga, wanita yang halal dikahwini oleh lelaki iaitu bukan mahram. Keempat, berkahwin atas kerelaan sendiri dan bukan dipaksa. Kelima, bukan dalam keadaan iddah. Keenam, jelas statusnya sebagai perempuan yang tidak bersuami. Ketujuh, bukan dalam keadaan ihram, haji atau umrah. Rukun ketiga ialah wali. Islam mewajibkan setiap wanita itu seorang wali yang sah untuk menikahinya sebagai suatu tanda kemuliaan marwah diri dan demi kepentingan masa depannya. Rukun keempat ialah 2 orang saksi. Peranan saksi juga amat penting di dalam sesebuah pernikahan yang bakal dilangsungkan. Ini kerana saksi merupakan mereka yang bertanggungjawab menjamin kesahihan sesuatu ijab dan kabul. Selain daripada berperanan untuk memberikan penjelasan sekiranya pertelingkahan atau permasalahan berlaku di dalam sesebuah rumah tangga di kemudian hari nanti. Rukun yang terakhir ialah ijab dan kabul. Ia merupakan ikrar pernikahan. Yang dimaksudkan dengan akad nikah ialah ijab daripada pihak wali perempuan atau wakilnya dan kabul pada pihak calon suami atau wakilnya. Akad nikah merupakan syarat wajib dalam proses atau upacara perkahwinan menurut Islam. Akad nikah boleh dijalankan oleh wali atau diwakilkan kepada seorang juru nikah.